Beberapa hari lalu, kakak kepada isteri kedua Syamsul Yusof Ira Qazar, iaitu Yasmin Qazar, menjadi bualan hangat di media sosial gara-gara ciapan Twitternya yang didakwa menyindir pelakon Puteri Sarah dan keluarga Datuk Yusof Haslam. Menerusi laporan Harian Metro, kakak Ira telah memuat naik sebuah ciapan yang seakan menyindir tindakan seseorang yang kerap berkongsi kisah kehidupannya kepada umum di media sosial. Rosaklah perempuan-perempuan yang suka viral sana sini, acah-acah tersakiti dicurangi. Semua nak kongsi pada masyarakat, lepas tu lalu di timeline aku, bodoh, menyampah aku tengok engkau orang tak ada Tuhan keciapnya. Bukan itu sahaja, dia turut berkongsi sebuah ciapan yang telah dipadamnya, memaklumkan ia merupakan perkara menghiburkan apabila seseorang tak suka diganggu daripada akaun palsu tetapi tidak disekat. Agak kelakar bila kau tak suka akaun palsu ganggu tapi tak sekat. Agak kelakar bila kau siap pin fitnah dari akaun palsu, awak memang kelakar perempuan, oh dan palsu juga, tulisnya. Bagaimanapun, kedua-dua ciapannya itu tidak merujuk kepada mana-mana pihak, namun ada segelintir individu yang mendakwa kakak Ira itu seolah-olah menyindir Puteri Sarah dan keluarga Yusof Haslam.